ta'zir. Tapi hudud itu kalau tidak ada saksi, dia terlepas. Walaupun dia salah, tak ada saksi kecuali mengaku. Saya mengaku berzina. Kisah Ma'iz Al-Ghamidiyah zaman Nabi. Saya mengaku berzina. Saksi tak ada, tapi dia mengaku. Nabi kata betul. Kan kau cuma hayal-hayal aja. Tak betul. Nabi cuma nak menimbulkan keraguan lagi. Kemudian dia mengandung. Okeylah, betul lah. Suatu bulan, kata Nabi, sehingga beranak. Lepas beranak, kata Nabi, hukum aku berzina. Anakmu kena nyusukan dulu 2 tahun. Dah habis 2 tahun, datang pula, ya Nabi, aku berzina, hukum berlaku. Ini berlaku tanpa saksi, tapi dengan confession, pengakuan. Okey. Tapi tanpa pengakuan, saksi, tak ada saksi, dia lepas hukuman. Malah saksi pun, ya, Islamic medicine mengajarkan idra'ul hudud dari syubhat, elakkan hudud dengan menimbulkan keraguan. Sehingga benda itu betul beyond reasonable doubt, betul-betul baru jatuh hudud. Misalnya 4 orang saksi, 4-4-nya mesti adil. Adil lawannya fasik. Kalau kita sembahyang, orang Islam ada sembahyang kaki budi, kaki Arab, kaki lago, kaki sifo, kaki bohong, kaki rasuah, tak boleh jadi saksi. So, kesaksiannya ditolak, maka dia tak jatuh hudud. Walaupun semua orang tahu dia salah. Terlepas, lebih baik terlepas hukuman orang yang bersalah daripada terjatuh hukuman orang yang tidak bersalah. Lepas hukuman orang yang tidak bersalah di dunia, dia tak lepas di akhirat. Dia akan tidak berganda-ganda lagi di akhirat. Tapi kalau terhukum orang yang tidak bersalah, lepas 6 tahun dah teruk, dah orang tu derita, dah malu, aib satu dunia, malu semua, kes tak ada. Siapa datang berusaha? Sepatutnya bila dibuang kisah itu, panggil balik Azizan Abdul Razak. Ingat nama itu? Di mana Azizan sekarang? Di mana Umi Hafildah? Main wajib. Tak payah tinggi sekolah tinggal-tinggalkan. Kes itu dibuang kes. So, terus habis itu ya. Habis dia dulu mengaku tu tak dipanggil. Betul tak? Mana pergi mereka? Ini siapa yang membuat kes? Masa itu timbalan ketua polis negara. Siapa? Musa. Dia yang buat report. Dia yang istihad dunia. Kami sudah siasat dan kami ada bukti. Bila orang minta bukti, dia bawa apa? Hilang. Ingat, saya nak fresh balik benda kita. Jangan lupa benda itu. Jadi bila kes tak ada, semua Musa Hasan tak boleh panggil balik kan? Dia perlu dihadapkan ke mahkamah. Dibicarakan semula kes penipuan tersebut. Ini yang sekarang ini sedang berlaku. Anwar buat report terhadap Musa Hasan dan Gani. Gani maksud timbalan AG, Musa timbalan IGP. AG dah mati, IGP dah paralyzed. Ini ya, rekod ini yang sekarang ini dibuka balik. Jangan main, ini kes besar. So, soal keadilan, sumpah. Syekh Taha Jabir Al-Wani menyebutkan bab sumpah ini. Sumpah hanya wujud dalam satu kes dalam Islam, itulah li'an dia panggil. Li'an ini kan tuduh-menuduh antara suami istri. Suami tuduh istrinya curang. Dia tak perlu bawa saksi. So, bersumpah. Sumpahnya bukan dengan junjung Quran. Sumpahnya wallahi wa billahi wa tallahi. Itu kaedah bersumpah dalam Islam. Suami istri bersumpah. Bila dua-dua bersumpah dengan menyebut siapa yang dusta akan dilaknat Allah,
otomatis hubungan mereka pun putus, suami istri selama-lamanya. Ada rujuk-rujuk lagi kan? Ya, itu lihat dalam kes suami istri. Dalam kes ini tak ada. Dalam kes hudud tak ada angkat sumpah. Dan dalam kes sumpah ini kata Syekh Taha Jabir, sumpah dengan Al-Quran, sumpah dengan nama Allah, sumpah atas nama agama hanya relevan sekiranya state of iman, keadaan iman, level iman masyarakat waktu itu tinggi. Orang takut Tuhan, orang takut Quran, orang takut dosa, orang takut neraka, barulah sumpah itu relevan. Tapi pada keadaan orang tidak takut Tuhan, tidak takut Quran, tidak takut dosa, tidak takut neraka, maka sumpah itu sudah tidak relevan. Kenapa? Sebab orang gila-gila masa dia sanggup bersumpah. Sumpah. Wallahi, saya tak kenal Al Tuya. Walau satu dunia tahu dia kenal Al Tuya. Kenapa? Ada seorang makcik di Kuala Kangsar bersumpah dengan Al-Quran. Bersumpah dengan Al-Quran yang dia tidak terlibat dengan rasuah EPI. Ingat lagi kan? Kuala Kangsar. Bersumpah dengan Quran bahwa dia tidak terlibat dengan Astagfirullahaladzim. Satu dunia tahu. Jadi dalam keadaan macam ini sumpah tidak relevan. Kenapa? State of iman is very low. Orang tak takut Tuhan, orang tak hormat Quran. Quran dihina, Quran dipijak. Awak hanya bersumpah dengan Quran kalau awak menjunjung Al-Quran itu bukan letak atas kepala begitu-gitu. Saya menjunjung Quran. Lepas tu menjunjung Quran bermakna mendaulatkan hukum Quran. Wujud hari ini tak wujud. Jadi sumpah tidak relevan. Di mana adilnya sistem Islam ini untuk menjaga keharmonian? Kalau tuduh saja sumpah, tuduh sumpah, heboh masyarakat. Heboh. Mana kita? Nak tuduh, bawa saksi. Tak ada saksi, siap 80 sebat. Supaya apa? Supaya prevention. Sebab itu Nabi sebut, Quran sebut al-fitnatu asyaddu minal qatli. Fitnah itu lebih dahsyat dari membunuh. Kalau sekadar membunuh, saudara, 13 Mei, pakcik-pakcik kita mungkin sempat 13 Mei. Kita tengok huru-hara Kampung Baru kan? Itu akibat 13 Mei kan? Habis itu berakhirlah, tak ada apa. Tapi ini fitnah, ya Allah, dah habis dah fitnahnya, masih lagi bersusah. Kesan fitnah itu. Jadi bila menyebut hal ini, kita harus paham Islam itu tadi disebut oleh Qurusi bukan sebagai agama ritual semata-mata, tapi sebagai agama hukum, agama undang-undang, agama peraturan, way of life, nizamul haya, sistem hidup yang cukup lengkap. Paksinya apa? Hati. Saya menekankan juga saudara-saudara. Nak bicara apa pun, ya, paksinya lagi dasarnya adalah hati. Sebab itu Islam yang disebut sebagai rahmatan lil alamin, rahmat bagi seluruh alam, itu hanya tegak apabila kita jaga hati berpandukan kepada panduan-panduan ajaran-ajaran agama. Insya Allah selamat. Hari ini banyak masalah timbul karena masalah hati. Saya tengok krisis ekonomi ini pun bukan krisis ekonomi per se, ini adalah krisis hati. Apa kena-mengena pula krisis ekonomi dengan hati, Ustaz? Katanya. Apa dia? Kena-mengena ke tak kena-mengena? Tamak adalah puncak krisis ekonomi kita hari ini. Tamak itu bukan penyakit hati. Tamak itu adalah penyakit hati. Tamak, harupa, rasuah, khianat, tipu, keamanan, selewek. It's not so much global crisis. Harga
minyak naik